邪魔するな。 Round 1 Fight Great. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. You win. Oi. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight.
KO. You win. Round one. Fight. Round two. Fight. Round three. Fight. Round four. Fight. KO. Final round. Fight. Great. أتظن أنك ت... Round one. Fight. KO. Round two.
Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. You win. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Perfect. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. KO. You win. Round 1.
Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. KO. You win. لا أريد إذا لكن سأقاتلك إذا اضطررت Round 1 Fight Great. Round 2. Fight. Fight.
KO. Round 4. Fight. Final round. Fight. أنا لست سعيداً بهذا النصر.